Sindiket penganjuran pertaruhan bola sepak Piala Euro 2020 atau Buki Bola dengan mengaut keuntungan RM50,000 hingga RM70,000 sebulan dipatahkan. Empat lelaki dan dua wanita tempatan berumur 19 hingga 50 tahun ditahan dalam serbuan Opsoga 8. Ketua Polis Kedah, Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata, kumpulan Buki yang telah beroperasi kira-kira 8 bulan ini dipercayai mempromosi judi dalam talian dengan menyasarkan pelanggan di Malaysia. Mereka menjalankan aktiviti perjudian dalam talian menggunakan pelbagai laman sesawang perjudian. Dalam serbuan oleh unit D7 Bukit Aman dan Jabatan Siasatan Jenayah Kontijen Kedah itu semalam, turut dirampas 11 unit telefon bimbit, 1 set komputer, 3 unit komputer riba, 1 unit modem dan wang tunai RM3,000. Kesemua tangkapan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Muda, Sungai Petani. Kes disiasat mengikut Seksyen 6-3 Akta Pertaruhan 1953, Seksyen 4-1-C-G Akta Rumah Judi Terbuka 1953 dan Perkara 17-1 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit PPDPP 2021.